Kepulangan pemenang anugerah Puskas FIFA 2016 Muhammad Faiz Subri disambut meriah oleh seluruh keluarga dan peminatnya di lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas di sini sebentar tadi. Ketibaan Faiz disambut dengan pelukan daripada kedua ibu bapanya selain diiringi sorakan hebat kalangan penyokong. Bapanya Subri Kadir 64 berkata keluarganya bersyukur kerana Faiz berjaya membawa pulang trofi yang cukup bermakna bagi rakyat Malaysia. Bukan satu parti pada pasukan perpindahan untuk juga cuba juga. Ada tak hasrat untuk sebab setakat ni belum lagi main ke Malaysia, so ada tak harapan itu? Okey, yang tu insyaAllah kalau ada rezeki dia akan main ke Malaysia. Okey, soalan.